Okay, kelas lagi sikit sambungan daripada tadi. Okay, ni yang nutrition program. So, untuk sekolah, ada beberapa dekat sini. Ada rancangan makanan tambahan, ada school meal program, susu untuk sekolah, private school meal plans, boarding school meal plans dan juga nutrition education programs. So, untuk rancangan makanan tambahan ni, dia hanyalah diberikan kepada pelajar sekolah rendah. Okay, primary school children yang berumur 6 hingga 12 tahun. Kalau kurang daripada 6 tahun, dia akan dapat food basket program. Kalau dia 6 hingga 12 tahun, dia akan diberi rancangan makanan tambahan. Dan mestilah daripada keluarga yang susah. Okay, kepada kanak-kanak primary, daripada keluarga yang susah. So, rancangan makanan tambahan ni, dia bukanlah untuk menggantikan makanan dekat rumah. Okay. Dia bukan to replace food served at home, tetapi dia memberikan extra nourishment for children from poor families. Tapi dia memberikan makanan tambahan untuk kanak-kanak daripada keluarga miskin ini. So RMT ini diuruskan oleh School Division of the Ministry of Education Malaysia. So, dia memberikan 1/4 sehingga 1/3 daripada daily requirements. So, katakan kanak-kanak tu sepatutnya mendapat 1,500 kalori. So, dia memberi 1/4 daripada 1,500 kalori tersebut. So, inilah pemilihan menu-menu lah. Okay. Boleh baca. So, kelemahan sama juga macam food basket program tadi, yang ni pun ada kelemahannya juga, which is yang pertama adalah decision making. Okay, dia tentukan siapakah kanak-kanak yang qualify untuk RMT ni. Kadang-kadang yang kaya pun dapat juga untuk RMT. So, decision making dekat situ kadang-kadang lemah. Yang kedua, acceptance of food serve. Okay, penerimaan makan-makan yang dihidangkan. Kadang-kadang kantin operator ni terpaksa buang makanan sebab kadang-kadang kalau kita bagi pun dia tak makan. So mereka tak serve pun fruit and vegetables. So inilah contoh-contoh rancangan makanan tambahan menu dia. Okay, program yang kedua kita ada school meal program. Well, tentu ada yang pernah dapat susu kan. So ini adalah untuk provide susu bagi yang susu secara percuma bagi kanak-kanak miskin dan subsidized milk to other children. So tujuan dia untuk menggalakkan minum susu di kalangan kanak-kanak untuk meningkatkan kalsium. Kalsium di kalangan kanak-kanak memang sangat rendah. Keperluan kalsium dalam 800 hingga 1000 miligram. Tapi kanak-kanak biasanya dalam 200 hingga 300 miligram sahaja capai. Kita ada makanan untuk boarding school. Kami baca makanan untuk menu planning untuk private school. So nutrition education ni sepatutnya dia incorporated into primary and secondary school curriculum. Tapi kebanyakan kita kalau time pendidikan jasmani ni kan ada juga nutrition education buang je kan. Baca ni. Okay, seterusnya kita ada program promotion of breastfeeding. Okay, sekarang ni dah semakin bagus lah ramai ibu-ibu yang breastfeed anak-anak dia. Dulu, pada zaman dulu, ramai yang tak breastfeed anak. Kalau breastfeed pun dalam satu bulan yang pertama, okay, tak sampai pun 6 bulan. Sekarang ni dengan pelbagai support daripada kementerian, support daripada family, support daripada tempat kerja, membantu untuk ibu-ibu menyusukan anak sehingga 6 bulan yang pertama. So, kementerian dah lancarkan Baby Friendly Hospital Initiative. Okay, kita adaptasi daripada WHO. So, objektif adalah untuk mobilize and involve maternity hospitals, wards and hospital staff to technically support breastfeeding. Okay. Kedua, to create a demand for hospitals that support mothers who wish to breastfeed.
Okay, ini adalah antara contoh-contoh aktiviti yang menyokong breastfeeding. Okay, 10 steps ni sangat penting. 10 step baby friendly hospital initiative. Yang pertama, kita kena ada a written breastfeeding policy that is routinely communicated to all health staff. Kita kena ada satu policy yang bertulis lah untuk breastfeeding ni. Kedua, kita melatih staff-staff klinik kesihatan ini bagaimana skills yang penting untuk implement breastfeeding ni. Kalau you perasan, mungkin you tak perasan lah. Untuk ibu-ibu yang lepas bersalin, misi-misi ni, nurse ni akan ke rumah dan mengajar teknik untuk menyusukan baby. Okay, bagus tak? Yang ketiga, memberitahu ataupun memaklumkan kepada pregnant woman tentang kepentingan dan cara pengurusan breastfeeding. Okay? Ni memang ada. Okay? Pengalaman saya sendiri, kalau kita pergi ke klinik kesihatan untuk check up pregnancy kita, ada masa-masa tertentu memang nurse ni akan bagi tahu management and benefits of breastfeeding. Kemudian yang keempat, help mothers to initiate breastfeeding within half hour of birth. So lepas ibu bersalin je, misi ataupun nurse akan bagi terus anak pada ibu lepas bersalin dan suruh menyusu ketika itu juga. Kemudian yang kelima, show mothers how to breastfeed and how to maintain lactation even if they should be separated from their infants. So, menunjuk cara kepada ibu bagaimana untuk menyusukan anak walaupun mereka terpaksa berjauhan. Ialah antara salah satu contohnya dengan mengepam susu dan simpan susu dalam tempat sejuk beku ke contohnya. Yang keenam, give newborn infants no food or drink other than breast milk. So, baby yang baru lahir, jangan diberi makanan selain susu ibu. Yang ketujuh, practice rooming in. Allow mothers and infants to remain together 24 hours a day. So, bila baby bersalin, bagi je terus baby dengan ibu duduk bersama. Yang kelapan, encourage breastfeeding on demand. Okay. So, bila anak nak je bagi, anak nak je bagi minum. Yang kesembilan, jangan bagi any artificial teats or pacifiers to breastfeeding infant. Okay. Yang kesepuluh, foster the establishment of breastfeeding support groups and refer mothers to them on discharge from the hospital clinic. So, perkenalkan breastfeeding support groups supaya kalau ibu tu hadapi apa masalah semasa penyusuan, boleh refer kepada komplain support system ini. Okey, itu sahaja. Terima kasih kelas.